Penalti, però. Bila nak merasa bermain bersama, Manja? Satu sampai level satu. Support susah. Dia kena main at least dua orang. At least dua orang nak main. Kalau kata nak push support. Ataupun, yelah, kalau dua orang, at least seorang DPS, seorang support kan. Mesti senang sikit naik. Nak menang senang sikit lah. Solo, memang on the way, sabar. Eh, bukan ke kata dah ni ke? Dah masuk sekolah balik lah? Dah pergi apa? College lah? Eh, bukan banyak kerja lah? Tahu ada ni. Kejap kerja, kejap belajar. Shane didn't play a real tackle game. Welcome back, Whisper Wolf. Hope you will enjoy this day. Hello, Whisper Wolf. AKA Nikki. Ha, ni Nikki pula nama dia. This woman name is Nikki. Yang ni Nika, yang tu Nikki. Elok lah. Kau tak nak belajar? Nah. Eh, ada Onichan lah. Malu lah macam ni. Nak kena tutup muka lah, tutup face cam lah. Your nickname. Yeah, I know. Gareh. Make cover. Heal me. Oi, thank you for the heart, man. Oi, siapa-siapa kena nampak pilot tu tolong pecah. Saya tak boleh nak tolong pecah dia setiap masa. Someone need to do something about the pilot. Thank you, Onichan. Suzu dah keluar dah. Korang jangan mati lah, saya tengah create space kat sini. Heal me. Oh, heal dah. Pylon pecah. Ya Allah, macam mana boleh mati tu? Kat sini. Zara. Ni dari. Tak mati lah si. Boleh lah. Suzu dah keluar. Dah habis dah. Dapat point. Jom. Mana next point? Oh lah, sebelah sini. Eh, benci ni seorang-seorang dia lantar ya. Yo, Whisper Wolf. Thank you so much. Penalti ke tau? Iris bro. Game. Oh, thank you for the heart, me Nikki. Dia ulti keset lah. Dia ulti untuk nothing. Apalah, itu lah dia. Itu yang kita nak. Dia senyata. Lari dulu. Saya mati. Ada apa? Mana Zarya tu? Dia orang semua belakang ni tau. Okay, Zarya. Tak siapa hidup. Kiriku pun boleh lah. Boleh kiri tu. Oh, back low. Careful. Careful. Back. Senjata. Aduh. Apa ada orang pakai ulti kiriku tadi? Itu yang kita kena push back tu sakit kot. Zarya tadi kita boleh kill lah dia tadi, tapi lambat.
Buat bubble dia up dulu kan. Ni kita masuk ke atas. Okay. Hello, ni dulu. Heal me. Oh my god. Orang jauh ke? Terus dulu. Bang, saya dapat diamond cash. Sebab berjam-jam tengok orang main. Awak tengok daripada segi apa tu, Onichan? Saya pun tak tahulah apa benda yang korang boleh belajar daripada saya main tu. Ya, saya datang. Go. Eh, nyawa 19 ni tau. Saya tak boleh pergi. Kiri kok apa? Stagger. Wah, ni ni. Kill. Kill Mercy. Tarian pun boleh lah. Di mana Mercy? Tu Mercy. Okay lah Mercy. Jom. Boleh heal tak? Oh, saya ambil ni. Dah. Lepas ni tengok Morga pula, semua pakat nak ambil Morga pula. Salah tempat, belah sini. Back loop. Okay. Zara. Zara ulti saya. Alia. Takpelah. Kalian buat apa lah, ada orang pasang Kiriko ulti memang GG lah. Ref boleh combo ni dengan kiri quality. Ya, tunggu rik dulu. Ref pergi ambil high ground tu, jangan pergi ikut saya pula. Pergi dekat platform atas kiri ke kanan dulu. Ya, nyawa saya tak ada. Wah, kehit. Jadi ya, tunggu saya nyawa penuh dulu. Okay, one. Hey, lah banyak je damage. Okay, jom. One, two, go. Ulti cepat. Ah dah. Nampak lah. Takpelah. Try. Lah, ref kenapa terjun? Alah, pakcik ni suka sangat lah terjun bawah. Kenapa? Ni perangai dia ni. Saya banyak kali nampak dah. Encik, duduk atas saja Encik. Kenapa dah terjun? What's up? Welcome back, Oli. Dah bagus dah tu. Jangan terjun. Tak apalah. Cancel. Bagi. Bagi terjun pula soldier ni. Hei, geram saya eh. Ha, kena cubit ni. Geram betul lah. Jangan pergi terjun buat apa? Saya lag tadi. Ping saya 1000. Pakai wifi ke apa? Pakai wifi GG lah. Memang suka lag sikit. Tengok diorang kat mana. Saya pakai data. Dia. Dah nak mati dah KCD tu. Woi, apa yang korang mati tu? Woi. Ya Allah ya Tuhanku, saya terpaksa buat agak sebab Donald T. Ambil point tu. Dua orang pasal T juga ah, baru nak block. No cam. What do you mean? We have a cam. Bro, stop dying bro. Jangan bazir skill pergi sorang-sorang. Oh, mati dah. Mana dia? Siapa lagi tak hidup? Eh, apa ni dia ni? Oh, pakai meh. Jom lah. Okay,
Tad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 
Masih dia lasi. Heal saya je, heal saya je. Yang mercy tu kat belakang tu. Okay, jom. Kasih dia, kasih dia. Bro, kasih dia lasi bro. Mana lah korang mati dengan Zarya. Tengok bila saya tak aim Zarya, dia orang dia batai semua orang. Mana ni? Lambat dah. Bersih lu, bersih lu. Kira-kira pun lu. Mana mat? Semua lu. Santai lah semua. Ni yang Zarya solo. Tak ada siapa-siapa. Rest lah. Mana Zarya tu? Ya Allah ya Tuhan, kebanyak je damage. Tomorrow makan TNT, I don't know man. We'll see. Jom jom jom, diorang dah mati dua dah. Masuk masuk masuk. Okay, let's go. Zarya, Zarya. Where are Lassie? Dah, saya balik dulu. Saya saja nak kata-kata. Gunakan semua ulti ada kalau ada. Ada orang angkat point. What the heck? Tak apa-apa. Kill, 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 kill. Dia tak lewat apa, dia tak lewat apa. Dia seorang. Seorang ke dua orang. There's nothing he can do. Dah menang. Pergi bunuh diri. Okay, Oli. Bye-bye. Terima kasih datang. Thank you so much for visiting. Ooh. Ref tadi. Tiba. Dia pergi terjun tu tak boleh. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.